Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Dr. Aisyah. Saya konsultan ophthalmologist daripada MSU Medical Center. Hari ini saya nak berkongsi tentang pembedahan katarak. Katarak adalah keadaan di mana kanta di dalam mata yang asalnya adalah jernih menjadi putih ataupun kuning akibat penuaan. Apabila ini berlaku, pesakit akan mengadu penglihatan mata mereka menjadi kabur, silau dan ini akan mengganggu kehidupan seharian mereka, terutamanya untuk membaca, menonton televisyen, memandu dan sebagainya. Apabila ia mengganggu kehidupan, pesakit mungkin memerlukan pembedahan. Pembedahan katarak adalah pembedahan yang selamat. Ia dijalankan untuk pesakit-pesakit yang mula mengalami simptom-simptom akibat katarak. Kebiasaannya pembedahan ini dilakukan secara bius tempat. Tetapi sekiranya pesakit takut ataupun bagi pesakit yang mungkin lebih muda, ia juga boleh dilakukan dengan bius penuh. 2 incision akan diberikan dan kemudian ubat tahan sakit akan diberikan ke dalam mata pesakit. Pembedahan ini akan menggunakan phacoemulsification iaitu ultrasound yang mana ia akan mencairkan kanta di dalam mata dan keseluruhan kanta itu akan dikeluarkan. Apabila selesai, bag yang kosong itu akan diisi dengan intraocular lens. Intraocular lens ini boleh dipilih oleh pesakit sama ada mereka mahu kanta monofokal ataupun multifocal lens. Monofokal akan membolehkan mereka melihat pada jarak jauh, manakala multifocal lens membolehkan mereka melihat pada jarak jauh dan juga dekat. Cataract operation sekarang kita tak payah jahit dah. Kita hydrate saja wound dengan air macam ni. Nanti dia akan tertutup sendirilah, terutama kecuali kalau pesakit kencing manis ataupun ada masalah semasa pembedahan baru kita jahit. Macam ni tak payah jahit lah. Kita hydrate saja macam ni, dah tertutup dah. Okey, antibiotik. Pembedahan kebiasaannya mengambil masa antara 20 hingga 30 minit sahaja. Dan proses recovery ataupun penyembuhan mengambil masa lebih kurang 2 minggu sahaja. Selepas 2 minggu, pesakit boleh kembali bekerja sekiranya mereka masih bertugas. Okay, Alhamdulillah hari ini kita telah selesai menjalankan pembedahan katarak kepada pesakit. Hari ini agak mencabar kerana pesakit ini adalah seorang warga emas dan pembedahan ini terpaksa dijalankan dengan general anesthetic iaitu bius sepenuhnya. InsyaAllah mudah-mudahan pesakit akan sembuh sepenuhnya dalam jangka waktu yang terdekat. InsyaAllah. Untuk dapatkan video-video yang terbaru daripada MSU Medical Center, subscribe ke channel YouTube kami di MSU Medical Center dan aktifkan butang notifikasi anda. Sekian dahulu, jumpa lagi.